Johor memutuskan untuk memberi keutamaan kepada tiga elemen bagi sambutan Hari Pahlawan setiap tahun di negeri itu. Menteri Besar Datuk Muhammad Khalid Nordin memaklumkan sambutan perlu melibatkan program-program di peringkat sekolah, muzium serta perpustakaan. Tumpuan terarah kepada penyelidikan juga memahami perjuangan bekas-bekas pahlawan. Sebagai bangsa yang mengenang jasa, yang tahu berterima kasih, kita bertanggungjawab untuk mengungkap budi luhur ini dan mengenangnya dengan penuh keikhlasan. Kita wajar tampil sebagai bangsa yang berterima kasih, yang merasa terhutang budi, yang tidak lupa daripada mana kita bermula. Kerana kita tidak mahu generasi Malaysia moden melupakan semua ini. Kita tidak mahu mereka tidak lagi mengendahkan perjuangan besar pahlawan bangsa, apalagi mengenang. Kerajaan negeri juga bersedia bekerjasama dengan semua pihak dan menerima pelbagai idea untuk menjayakan program Hari Pahlawan serta sambutan kemerdekaan. Beliau menyatakan demikian dalam ucapan pada majlis perasmian kempen Tabung Pahlawan dan Persidangan Perwakilan Persatuan Veteran Angkatan Tentera Malaysia PVATM Negeri Johor di Kota Tinggi. Dalam ucapannya, Datuk Muhammad Khalid Nordin turut mencadangkan pejabat daerah di Johor menyumbang sekurang-kurangnya RM5,000 pada Tabung Pahlawan untuk kegunaan kebajikan dan keperluan pejuang negara dan keluarga mereka. Pada majlis sama, Menteri Besar turut menyampaikan pingat setia sentiasa berjuang kepada 20 veteran ATM termasuk pesara orang kurang upaya.